Assalamualaikum, salam Malaysia Madani. Saya Syarif Islam dalam berita pagi 11 Mei 2023. Semua negara ASEAN perlu mempunyai keazaman bahawa setiap negara anggota mempunyai kekuatan dan potensi untuk menentukan masa depannya sendiri. Ia selari dengan visi komuniti ASEAN pasca 2025 yang akan mencorakkan hala tuju strategik ASEAN untuk tempoh dua dekad akan datang. Perdana Menteri Dato' Sri Anwar Ibrahim berkata visi itu perlu memfokuskan agenda integrasi serantau yang tertumpu kepada keperluan dan kebajikan rakyat. Improving ASEAN's capacity and institutional effectiveness and strengthen ASEAN's geopolitical and geoeconomic footprints and assertiveness in shaping a fair, just and ethical international order. And of course, deeply encouraged by this and would solicit the wisdom of more senior and experienced leaders like you, Mr. Chairman, and friends, because I think the vision seems to be very consistent with what we call in Malaysia as Malaysia Madani. Perdana Menteri berkata demikian ketika berucap pada sesi pembukaan dan pleno sidang kemuncak ASEAN ke-42 di Labuan Bajo, Indonesia. Frank and lucid address. Dalam pada itu, pemimpin ASEAN mengutuk sekeras-kerasnya serangan yang dilakukan terhadap konvoi pusat penyelarasan bantuan kemanusiaan bagi pengurusan bencana ASEAN yang berlaku di Myanmar pada Isnin. Mereka menyokong kenyataan yang dikeluarkan Presiden Indonesia berkenaan serangan tersebut dan mahu pelaku yang terlibat dipertanggungjawabkan. ASEAN juga bimbang dengan keganasan berterusan yang berlaku di Myanmar dan menggesa semua bentuk kekerasan serta keganasan dihentikan segera. Ia bagi mewujudkan persekitaran yang kondusif untuk membolehkan bantuan kemanusiaan disampaikan dengan selamat dan cepat serta dialog nasional yang inklusif dapat diadakan. Pemimpin ASEAN juga turut menyokong usaha pengerusi ASEAN yang berterusan melakukan penglibatan dengan semua pihak berkepentingan di Myanmar untuk menggalakkan proses pelaksanaan konsensus lima perkara. Mengulas lanjut isu Myanmar, Dato' Sri Anwar Ibrahim menegaskan bahawa penyelesaian menyeluruh diperlukan untuk mengelak ia terus berlarutan. Malah beliau turut menyifatkan kenyataan Presiden Indonesia adalah berterus terang dan jelas. Chairman Jokowi has alluded in his frank and lucid address, challenging the ASEAN leaders to focus its deliberations on the imperative that ASEAN remains vigilant in safeguarding its freedom, independence and dignity. That challenge by the chairman include our capacity and resolve to seek an amicable resolution to the Myanmar issue. As a result of this protracted negotiations, member countries, particularly Malaysia, has to grapple with more than 200,000 Burmese refugees. 12 syarikat konsesi setuju laksana sistem pembayaran tol terbuka menggunakan kad debit dan kredit yang dijangka berkuat kuasa sepenuhnya September depan. Aspek keselamatan juga akan terus diteliti bagi memastikan pelaksanaannya sempurna. Kesemua aspek ini kita nak pastikan kita minimalkan risiko lah kalau boleh dikata begitu. Sebab itu perbincangan mengambil masa kerana kita nak melihat, kita nak pastikan kesemua isu-isu ini ataupun kemungkinan masalah ini tidak akan berlaku. Jadi ya, kita tak boleh buat tergesa-gesa lah sebelum kita memastikan perkara-perkara ini kita boleh yakin. Sementara itu, rundingan bersama konsesi lain masih diteruskan. Dato' Sri Alexander melawat ke Pusat Pemantauan Trafik Plus turut menjelaskan kerja awal naik taraf membabitkan projek pelebaran laluan Lebuh Raya Sedenak dan Pasir Gunung Johor sudah bermula dengan peruntukan RM525 juta. Projek itu dijalankan di bawah peruntukan belanjawan 2023.
Suspek kes buli membabitkan pelatih tentera udara diraja Malaysia TUDM di Pangkalan Udara Kuantan pada April lalu berisiko diberhentikan kerja sekiranya terbukti bersalah. Perbuatan terbabit jelas melanggar peruntukan undang-undang perkhidmatan di bawah agensi kerajaan. Menteri Pertahanan Datuk Seri Mohamed Hassan berkata kes itu kini sedang dalam siasatan polis dan siasatan dalaman TUDM juga dilakukan. Jangan terlibat dalam perkara-perkara yang boleh menjadi kesalahan dalam terutamanya dalam kita punya term of services kita. Yeah? Jika ianya berlaku dan masih berlaku dan didapati ada anggota yang benar-benar terlibat dan tidak mengendahkan larangan-larangan ataupun kita punya term of services kita, kita pihak services tidak akan teragak-agak untuk mengambil tindakan sehingga memulihkan ia dibuang kerja. Terdahulu insiden 5 pelatih TUDM dipukul ketika menjalani latihan terbongkar selepas seorang keluarga mangsa membuat laporan polis pada 12 April lalu. Kutipan cukai tahun ini menunjukkan trend positif. Kutipan harian mencatatkan 20% lebih tinggi berbanding tahun lepas. Sekiranya trend positif ini kekal, kerajaan yakin mampu mencapai sasaran kutipan berjumlah RM176.1 bilion tahun ini atau melepasi sasaran tersebut. Setakat hari ini, kutipan cukai kita menunjukkan tren yang amat positif iaitu 20% lebih tinggi daripada pencapaian tahun lepas perbandingan hari ke hari. Tapi saya yakin dengan usaha dan juga khidmat bakti tim-tim kita di LHDN, saya yakin tahun ini LHDN mungkin bakal merakamkan sejarah yang baru. Tahun taksiran 2023 antara lain menyaksikan pengenalan cukai bayaran mewah yang diumumkan menerusi Belanjawan 2023. Berucap pada Majlis Rumah Terbuka Aidilfitri LHDN di Menara Hasil Cyberjaya, beliau berkata hasil cukai akan diperuntuk semula untuk pelaksanaan pelbagai program berpaksikan rakyat. Lima negara bersetuju menyertai pertunjukan akrobatik sempena pameran antarabangsa maritim dan aero angkasa Langkawi 5/2023. Negara tersebut adalah Rusia, China, Korea Selatan, Emirat Arab Bersatu UAE dan Indonesia. Menurut Panglima Angkatan Tentera Jeneral Tan Sri Effendi Buang, cabaran cuaca panas yang melanda ketika ini tidak akan mengganggu persiapan khususnya bagi acara pertunjukan udara. Lima tahun ini daripada untuk segmen pertunjukan udara ini adalah amat meriah. Sebab biasanya kalau ada lima negara akan buat sekali ini kan, kita boleh nampak dia orang ada semangat untuk jadi apa kata orang bertanding lah, kan. Tapi of course dia akan observe safety regulation ni, tapi untuk memenuhi dalam masa 2 jam lebih tu, you kata orang kita akan dapat melihat sesuatu pertunjukan yang kata orang boleh menggerunkan lah, ya. Tambahnya lebih 600 syarikat dari 60 buah negara akan mengambil bahagian dalam 5 kali ini berbanding 400 syarikat pada edisi 2019. Baik, sementara itu Kementerian Perdagangan Dalam Negeri dan Kos Sara Hidup KPDN Kedah akan memantau harga barangan dan perkhidmatan sepanjang berlangsungnya 5/2023. Ia bagi mengelak kenaikan harga secara mendadak. Pemantauan dan penguatkuasaan melibatkan perkhidmatan kereta sewa, tempat penginapan dan makanan. Supaya ianya di dalam kawalan dan kita memohon kepada semua pemain industri sama ada yang beri kereta sewa dan hotel dan makanan supaya tidak mencatut. Sebab itu menyalahi ya apa orang kata anti pencatutan. Jadi kita akan mengawal dan memastikan tidak berlaku keadaan di mana harga itu naik yang tidak munasabah ya mengikut akta.
Bagi menyokong usaha ini, Fuziah berkata dirinya sendiri akan turun padang bersama pegawai dan anggota penguatkuasa KPDN Kedah untuk membuat pemantauan. 5/23 dijadualkan berlangsung mulai 23 hingga 27 Mei ini. Bersua kembali. Jabatan Meteorologi Malaysia, Met Malaysia, mengeluarkan status cuaca panas tahap berjaga-jaga bagi 4 kawasan di Semenanjung dan 1 kawasan di Sarawak. Menurut data kemas kini, cuaca panas yang dibuat naik di Facebook jabatan itu, 4 kawasan di Semenanjung melibatkan Baling di Kedah serta Hulu Perak, Kinta dan Manjung di Perak. Sementara kawasan di Sarawak yang terkesan adalah Mukah, manakala tiada kawasan di Sabah terjejas. Tahap berjaga-jaga apabila suhu maksimum harian 35 hingga 37 darjah Celsius sekurang-kurangnya selama 3 hari berturut-turut. Baik, bekalan air masih terkawal di kebanyakan negeri susulan paras empangan dan sungai masih tinggi iaitu melebihi 90%. Namun, beberapa kawasan di Kelantan dan utara tanah air terkesan ekoran musim panas berpanjangan. Suruhanjaya Perkhidmatan Air Negara SPAN menerusi kenyataan memaklumkan berlaku pengurangan paras air di Pulau Pinang melibatkan empangan air Tam dan empangan Teluk Bahang. Masing-masing dijangka mampu bertahan 40 hari dan 145 hari. Selain itu, paras air di Kelah Kelantan turut menurun disebabkan penyusutan sumber air mentah. Para pengguna juga dinasihat agar terus menggunakan air secara berkhidmat bagi menjamin bekalan air yang berterusan di premis kediaman masing-masing. Dalam pada itu, fenomena El Nino atau cuaca kering yang dijangka berlaku bulan ini tidak akan menjejaskan aktiviti tanaman padi musim pertama 2023 di kawasan muda. Itu jaminan Lembaga Kemajuan Pertanian Muda, MADA. MADA dalam kenyataan memaklumkan status keseluruhan takungan empangan berada pada tahap baik dan mencukupi bagi menampung keperluan aktiviti tanaman padi bagi musim berkenaan. Kapasiti takungan empangan pedu adalah 71.89%, empangan muda 55% dan empangan ahning 97.47%. Jumlah takungan ketiga-tiga empangan adalah sebanyak 370,327 hektar, mampu memenuhi keperluan sumber air pengairan. MADA turut mengambil langkah berjaga-jaga sepanjang fenomena El Nino dengan memaksimumkan penggunaan stesen pam guna semula. Ia bagi menjimatkan air dari empangan dan pengoperasian pam bergerak untuk membekalkan air ke kawasan tanah tinggi dan tanah bermasalah. Majlis Agama Islam Wilayah Persekutuan MAWIP meruntukkan RM150,000 bagi sumbangan rahmah Madani Aidilfitri kepada 1,000 pesakit Hospital Kuala Lumpur HKL dan Hospital Tunku Azizah HTA. Sumbangan itu sebagai tanda keprihatinan agensi kerajaan terhadap golongan kurang bernasib baik selain meraihkan sambutan Aidilfitri bersama. Jadi kalau katalah MAWIP ini sebenarnya sebagai satu agensi yang move forward, kita ke hadapan, kita sentiasa peka dan kita sentiasa korek lah mana yang ada, mana yang kita boleh bantu, kita akan bantu dengan sebaiknya. Bukan saja di hospital, tapi juga di jalanan, di sebagainya, dan mana-mana B40 yang kita boleh cari, kita akan insyaAllah kita akan sempurnakan pemberian duit ini dan beri kebahagiaan kepada semua yang bermanfaat, insyaAllah.
Beliau ditemui selepas merasmikan Majlis Sumbangan Rahmah Madani Aidilfitri Mawib di Hospital Kuala Lumpur. Tambahnya lagi, bantuan tunai diberikan kepada 500 pesakit wad dewasa HKL, manakala sumbangan cenderahati diberikan kepada pesakit wad kanak-kanak HDA. Terima kasih kepada Jabatan Mawib kerana bagi saya sumbangan, dapat meringankan beban saya. Boleh beli susu anak, bayar rumah lah semua. Terima kasih banyak. Terima kasih kepada SKL dengan perkhidmatan yang terlalu cemerlang. Baik, sempena Hari Suara Sedunia pada 16 April lalu, satu program yang memfokuskan isu penting tentang kesihatan dan keselamatan pita suara akan diadakan. Ia akan melibatkan golongan profesional seperti artis, pendidik dan penceramah. Program yang bertemakan Suara Nadi Kehidupan tersebut akan dirasmikan Menteri Sumber Manusia V. Sivakumar di Bandar Baru Bangi pada 20 Mei ini. Menurut Pengerusi Jawatankuasa Penganjur, Profesor Datin Dr. Marina Ahmad Baki, fokusnya untuk memberi kesedaran kepada orang ramai mengenai penjagaan peti suara serta faktor-faktor yang boleh menyebabkan kerosakan dan memberi risiko berlakunya kanser pada organ tersebut. Dalam program berkenaan juga, para pakar yang berkaitan akan berkongsi maklumat mengenai pelbagai jenis kerosakan peti suara serta kaedah rawatan bersesuaian. Program ini dianjurkan bersama Universiti Kebangsaan Malaysia UKM, Akademi Seni Budaya dan Warisan Kebangsaan Aswara serta Institut Keselamatan dan Kesihatan Pekerjaan Negara NIOSH. 400 pelatih dalam kalangan anak istimewa kini sedang dilatih di 10 buah pusat pemulihan dalam komuniti PPDK seluruh Perlis. Usaha dengan kerjasama Jabatan Kebajikan Masyarakat Negeri itu bagi membolehkan mereka bersosial dengan masyarakat selain mengembangkan potensi diri. Pelbagai program turut dilaksanakan dengan sokongan ibu bapa serta pertubuhan bukan kerajaan dan institusi pengajian tinggi. Yang kita sediakan untuk anak-anak OKU dalam pelbagai kategori lah. Kita ada yang masalah pembelajaran, ada yang fizikal, ada penglihatan dan juga pendengaran. Jadi kita ada hasilkan modul untuk anak-anak ni, iaitu seperti modul aktiviti pra-akademik, mereka urus tingkah laku, urus emosi. Kita ada aktiviti hafazan dan juga aktiviti ibadah juga dekat sini. Dan juga mereka juga dilatih dengan latihan pekerjaan. Jadi objektif utama dia ialah mereka ni bila dia dewasa nanti boleh bekerja dan juga boleh berdikari. Beliau ditemui media pada majlis perasmian Pusat Pemulihan dalam Komuniti Anak Istimewa Perlis. Perasmian disempurnakan Pemangku Raja Perlis, Tuanku Said Faizuddin Putera Jamalulail bersama Raja Puan Muda Perlis, Tuanku Hajah Lailatul Syahrin Akashah Khalil. Tiga lelaki warga tempatan ditahan bersama empat laras senjata api menerusi dua serbuan di Kota Tinggi Johor. Kesemua suspek berusia lingkungan 33 hingga 39 tahun ditangkap ketika berada dalam keadaan mencurigakan berhampiran sebuah masjid. Peluru penabur dan pelbagai jenis dadah turut dirampas. Pistol, kalau lihat pada fizikal dia, memang pistol yang betul, original. Yeah. Manakala senjata api, yang tiga laras senjata api, ini kita dapati macam buatan sendiri. Tapi dia buatan sendiri dan peluru pun peluru hidup. Siasatan awal mendapati dua suspek mempunyai rekod kes jenayah dan dadah, manakala seorang lagi suspek berstatus dikendaki susulan sabitan kes jenayah pada 2016. Saringan ujian air kencing juga mendapati ketiga-tiga suspek positif dadah jenis metafetamin dan THC. Ketiga-tiga suspek direman sehingga 12 Mei ini. Jalinkan uhuah, raikan kesatuan di Syawal yang mulia. Marilah beramai-ramai memeriahkan Rumah Terbuka Malaysia Madani bersama Yang Amat Berhormat Perdana Menteri. Di Kelantan, pada hari Jumaat,
12 Mei 2023 di perkarangan Stadium Sultan Muhammad IV, Kota Baru mulai jam 7 petang hingga 10.30 malam dan di Terengganu pada hari Sabtu 13 Mei 2023 di Dewan Al-Muqtafi Billah Shah, Universiti Sultan Zainal Abidin, Kuala Terengganu mulai jam 7 petang hingga 10.30 malam. Orang ramai dijemput hadir. Perkhidmatan bas pengantara disediakan. Layari www.malaysiamadani.gov.my dan media sosial rasmi Jabatan Perdana Menteri bagi mendapatkan maklumat lanjut. Untuk perkembangan sukan, kita mulakan dengan perkembangan sukan Si Kemboja 2023. Sebanyak 21 pingat berjaya dirangkul kontingen Malaysia pada saingan semalam. Beberapa keputusan membanggakan turut dilakar atlet negara pada hari kelima Temasha, terutama dalam saingan pencak silat dan wushu. Lagu Negaraku berkumandang lebih daripada 3 kali di pusat konvensyen Chiroi Chang Var. Ia susulan pencapaian membanggakan 3 pingat emas yang diraih Kem Silat Negara dan 1 emas daripada skuad wushu kebangsaan. Lebih membanggakan pencapaian yang diraih skuad silat itu menyaksikan sukan tersebut berjaya mengatasi sasaran 2 emas yang diumum sebelum ini. 3 emas Malaysia diraih menerusi Muhammad Izzul Irfan Marzuki yang mengungguli acara kelas D Putra, Nur Farah Mazlan kelas A Putri dan Nur Syakirah Muksin kategori bawah 45 kg Putri. Dalam pada itu, saingan wushu yang berlangsung di venue sama menyaksikan atlet negara Tan Chiong Min berjaya meraih pingat emas acara Nan Kuan Wanita. Juara dunia 2019 itu yang kali pertama beraksi pada sukan C mengungguli saingan tersebut selepas mengumpul keseluruhan 9.626 mata. Sementara itu, 1 pingat emas berjaya disumbangkan menerusi sukan golf. Pemain muda Eng Jinjuan mencipta kejutan apabila mengungguli acara individu wanita. Dalam saingan yang berlangsung di Club Golf Garden City Phnom Penh menyaksikan, Jinjuan mengatasi pemain pilihan dari Thailand, Ila Galitsky, pada lubang pertama playoff. Jing Xuan yang ketinggalan 1 pukulan di belakang Galitsky pada permulaan pusingan semalam melakukan 5 bawah par 67 untuk keseluruhan 13 bawah par 203. Fung Ziyu meraih pingat gangsa untuk Malaysia selepas turut melakukan 67 pukulan pada pusingan terakhir dan mengumpul 208 pukulan keseluruhan. Turut cemerlang di pusat akuatik Morodok Teko penerjun muda negara Lee Yat Ching berjaya meraih pingat emas dalam acara 10 meter platform wanita. Yat Ching yang berusia 15 tahun mengumpul 253.80 mata menewaskan pencabarnya Boy Thi Hong Yang dari Vietnam yang meraih 242.20 mata untuk pingat perak. Manakala Indonesia, Gladys Larissa Garina Haga sekadar meraih gangsa. Sementara itu, penantian pingat emas skuad renang negara akhirnya ditamatkan Hugh Ho Yan apabila mengungguli acara 200 meter gaya bebas lelaki pada aksi final. Jayaan itu turut menyaksikan Ho Yan mempertahankan emas yang dimenangi pada edisi lalu di Vietnam. Kecemerlangan Malaysia diteruskan apabila pemain snooker negara Moh Kin Hu yang bangkit daripada ketinggalan untuk bawa pulang pingat emas negara menerusi acara Six Red Perseorangan Lelaki dalam aksi mendebarkan di Aeon Sen Sok Mall. Kin Hu dilihat tenang untuk mengatasi lawan dari Laos, Siti Det Sabiang untuk menang dengan keputusan 5-3. Dan berikut kedudukan terkini kutipan pingat di Sukan Si Kemboja 2023. Saudara, berita pagi 11 Mei 2023 berakhir di sini. Saya Syarif Islam. Assalamualaikum dan kita berjumpa lagi.